Di Seri Setia, kita bagi laluan kepada pihak PAS. Tapi walau bagaimanapun, untuk kita menjalinkan kerjasama, ini titik permulaan. Ya. Titik awal untuk kita mencari persamaan sebagai satu blok pembangkang, kita bagi laluan kepada PAS, PAS dah bagi laluan kepada kita di Sungai Kandis. Dan UMNO di peringkat Seri Setia dalam bahagian tersebut akan juga menolong PAS untuk berkempen during ataupun semasa PIK tersebut. Kita tak akan buka jentera PDM, tapi kita akan buat modus operandi yang berlaku di Sungai Kandis. Kita akan bergerak bersama-sama membantu PAS untuk berkempen calon PAS di Seri Setia.